Okey, sebelum tu, aurat orang lelaki. Kita selalu juga ambil aurat sembahyang orang lelaki, kita keluarkan daripada sembahyang. Aurat lelaki pusat sampai lutut, aurat sembahyang. Okey. Maknanya orang perempuan boleh tengok orang lelaki yang auratnya yang wajib ditutup, yang tak boleh ditengok kecuali pusat sampai lutut sahaja. Eh tak. Orang aurat orang perempuan, orang lelaki di hadapan orang perempuan sama macam aurat aurat perempuan di hadapan orang lelaki. Dia ada beza sikit je, anggota kerja dia panggil. Orang perempuan tengok orang lelaki wajib haram tengok ke seluruh tubuh orang perempuan kecuali muka dan tangan, okey, yang wajib ditutup bagi orang perempuan. Lelaki juga sama. Orang perempuan haram tengok lelaki ke seluruh tubuh. Kecuali muka dan tangan juga. Ha, cuma ada lebih sikit. Orang lelaki dia panggil, dibenarkan, dia dimaafkan anggota kerja. Anggota kerja ni leher ke atas, ni anggota kerja. Jadi tak, lelaki tak payah pakai tudung. Okey? Bila orang perempuan ada. Yang kedua, ni ketiak ni. Ketiak tak boleh nampak. Ke bawah. Kemudian kepala lutut bawah, kepala lutut ni panggil betis ni, ke bawah. Itu boleh buka. Badan tak boleh orang perempuan tengok badan lelaki. Kata pusat sampai lutut, itu aurat sembahyang. Mana boleh? Boleh ke? Pergi keluar, pakai, pergi menyapu depan rumah. Pakai kain. Kain dia tarik sampai atas pusat, tutup bawah kepala lutut. Sapu sampah depan rumah. Minah kilang lalu. Oh. Cik, ya, sampah, ya, sampah. Badan nampak ni? Tak boleh, haram. Orang perempuan tak boleh tengok badan orang lelaki. Habis aurat kata pusat sampai lutut, aurat sembahyang. Tak boleh. Ya boleh. Yang boleh aurat kerja. Kerana orang lelaki ni bekerja, yang boleh adalah aurat kerja. Iaitu yang tadilah. Jadi dia pakai pendek tak ada masalah. Pakai apa dia panggil t-shirt tak ada masalah. Pakai seluar sampai ke betis tak ada masalah. Selak sampai ke betis sebab dia memang kerja tu. Kerja nak masuk longkang, kerja nak manjat, kalau kena tutup juga memang tak boleh buat kerja. Dia panggil aurat kerja. Aurat kerja kan. Yang boleh dibuka tu. Boleh. Selain badan tak boleh. Ni ke bawah tak boleh. Sebab tu apabila seorang apa ni perempuan melihat seorang lelaki dekat badannya yang mana badan orang lelaki itu dia pakai ketat, dah main besi. Takkan nak pakai jubah besar. Apa guna main besi? Banyak duit habis tu, banyak nak kena makan tu suplemen. Betul. Mestilah kena pakai baju ketat. Jubah ketat pun ada sekarang, jubah sado. Okey. Orang lelaki tengok memang tak ada masalah. Lelaki betul lah pusat sambil lutut. Lelaki dengan lelaki. Lelaki dengan perempuan. Ada hukum menundukkan pandangan bagi perempuan melihat lelaki. Yang mana dia pakai ketat. Pakai ketat. Tak boleh orang lelaki pakai ketat. Seluar ketat haram mutlak. Baju ketat haram aridi. Iaitu tengok ada lelaki ke perempuan. Ada perempuan. Perempuan pula tengok ke tak? Perempuan jenis yang tengok haram juga pakai. Tak boleh. Bentuk tubuh tak boleh. Tu yang apa yang dalam TV tu yang tu kan. Semua tak boleh. Tunjuk sini tak boleh. Tak boleh, hukumnya haram. Ingat boleh tengok ke kalau macam tu? Tak boleh. Masalah aurat sembahyang cukup. Perempuan ke seluruh tubuh, muka dan tangan je. Itu masalah aurat dalam sembahyang. Luar sembahyang boleh ke? Tengok muka perempuan. Tak, itu bukan aurat. Tengok tangan je. Tengok sini. Tengok, oh tengok. Tak pegang, tengok aje. Kalau pegang pula, ambil sarung tangan, pegang sarung tangan yang welding tu. Pegang. Tengok aje. Tak apa, tak sentuh. Tengok. Tak apa, tutup aurat. Boleh? Dengar pun dah pelik. Tak boleh. Sini kejap, dekat lagi, nak tengok muka kau. Kenapa nak tengok? Saja nak tengok. Tapi kau tutup aurat kan? Kau tutup aurat kan? Nah, tak apalah, tutup aurat boleh lah tengok. Boleh? Dengar pun dah pelik. Mana boleh tengok? Tak boleh tengok apa? Kata muka dengan tangan ni adalah bukan aurat. Aurat selain daripada muka tangan. Itu aurat sembahyang. Aurat sembahyang. Kalau katalah sekadar semata-mata menutup warna kulit, yang perempuan pakai ketat-ketat tapi tutup, semua tutup, cantik dengan tudung-tudung semua pakai. Yang apa dia pakai yang renang. Pakai yang renang perempuan, dia tutup sekali dengan kepala-kepala semua macam ni. Sini, tutup sini. Tutup tangan nampak ni je. Semua tutup sampai ke kaki tutup. Boleh tengok? Kata tutup aurat apa kecuali muka dan tangan. Tak boleh.
Sebab cerita beza. Aurat cerita lain, raddul basar cerita lain, hukum menundukkan pandangan tu cerita lain.